tunggu tutoran yang selanjutnya. Ini ya, dapat satu gol. Hai. Hai, darling. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ini guru or player uli na jekalai bos teral leero. Aru ko team leero biamor. Odo odo, noya team juga. Juga ara entia football club for B team a. Oi Takar bhai. Kya sawan apa ishun durgu leero? So, tuhara team or nangi naam? MTR, MTR. Colombo team juga. Ada lambalai ADB. ADB. Oh ADB, kalah itu ulah aja. Sidik bay. Tuan nang kira mana ada? Mana Muhammad Sidik. Tuh tuh arkana hodur or. Arkana mangdu tuh borgojilan. Borgojilan ni. तो आज से होलंबर तो तुम्हें कुछ गया कौन टीम अकेला थे मुझे बीम मदे वाला बीम मदे कलाव नाम क्या नाम एमटीआर एमटीआर फुटबॉल कलावी थी ओ मलेशिया मलेशिया डियामर डियामर तो आज से होलंबर Tuara media nangki? ARB. ARB, betul lah. Thank you.
main bola orang memang money. BM